Operasi ini melibatkan pemeriksaan kenderaan di sekatan-sekatan jalan raya dan di jalan raya dengan bertujuan untuk membanteras kegiatan curi kenderaan khasnya motosikal, dan pada masa yang sama juga membanteras kegiatan ragut ataupun jenayah jalanan yang lain. Komponen yang kedua ialah operasi pembanterasan kegiatan maksiat dan perjudian, yang mana pasukan-pasukan yang ditubuhkan di bawah Jabatan Siasatan Jenayah menjalankan operasi daripada bermula pada pukul 9 malam tadi sehingga pukul 6 pagi tadi nantilah. Dan yang ketiga ialah komponen ialah untuk membanteras kegiatan penyalahgunaan dadah ini dijalankan oleh Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik, juga melibatkan pemeriksaan ke atas sasaran-sasaran yang telah ditetapkan.